Tahun berapa Brother Lim masuk Islam ini? Kalau boleh tahu. Uh. Apa yang menyebabkan Brother Lim masuk Islam lalu tinggalkan Kristen? Adakah beristirahat itu sifat Tuhan ataupun sifat manusia? Bukankah Tuhan maha mengetahui? Kalau kita kata Tuhan menyesal, seolah-olah Tuhan tak ada ilmu apa yang akan berlaku. Nah, kalau sifat manusia, siapa yang mengarang? Manusia. Ya, ya. Ya, itulah Betul. yang buat saya susah nak terima sebagai Dulu uh, dululah bagi saya ya. amat susah nak terima kalau bagi sifat sedemikian kepada Tuhan. Sains, kesilapan fakta sains maka ini sesuatu yang bagi diri saya uh, susah saya nak terima. Satu lagi, kalau kita baca Genesis uh, kejadian bab bab 21 um, ayat um, ayat 14 15 16 ayat tu kalau kita ingat lagi bagi saya a uh, lucah tu tak begitu teruk lah paling teruk kalau kamu baca du paling buat saya amat susah nak terima adalah Tuhan kata apa Tuhan kata dua wanita ini yang pelacur ni Tuhan kata aku punya persoalan sekarang apa ciri-ciri pencipta apa ciri-ciri ciptaan maka kita mesti mau boleh mampu bezakan siapa Tuhan siapa bukan Tuhan Siapa pencipta, siapa ciptaan. Kena bezakan dulu. Bila kita boleh bezakan dengan jelas, barulah kita boleh abdikan diri sepenuhnya kepada pencipta. Inilah yang buat saya tertarik kepada agama Islam sebenarnya. Wallahu alam. Ada ada dua pertanyaan yang wajib Ustaz Kain nama jawab. Oh ya. pertama Bagaimana pandangan Ustaz melihat Bro Lim Beliau ini tidak mahu dipanggil Ustaz, maunya dipanggil brother. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdawah syukurulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'afiru wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayati a'malina man yahdihillah falamudillallah wa man yudlil falahadiyallah Allahumma salli wa sallim ala syedina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Puji syukur kehadirat Allah SWT kerana kita masih diberi waktu dan kesempatan berjumpa kembali melalui channel Salam Satu Akidah Semoga kita semua dirahmati Allah dan diberi kekuatan serta keteguhan hati di dalam iman Islam untuk terus meningkatkan iman serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik saudara-saudaraku semuanya pada kesempatan kali ini saya akan menampilkan sebuah diskusi yang cukup menarik untuk kita simak sebagai penambah wawasan uh, kita semuanya yaitu dari saudara Si iman kita yang dari negara tetangga Jiran Malaysia ya Beliau adalah uh, ustaz uh, Namun uh, beliau tidak uh, suka dipanggil ustaz Dan namanya sendiri adalah Lim Joy Son ya Dan beliau ini memang uh, sudah cukup lama uh, Memeluk agama Islam ya Dan tentunya uh, seperti biasa Para mu'alaf dan mu'alafah Uh, itu rata-rata adalah orang-orang yang cerdas, ya, baik uh, cerdas secara intelektual, secara emosional, dan spiritual, karena uh, argumen mereka yang disampaikan terutama sekali uh, masalah uh, dasar atau landasan mereka, kenapa kemudian memilih agama Islam sebagai uh, agama uh, untuk mereka masing-masing tentu melalui proses yang dapat dipertanggungjawabkan dan pastinya dapat diterima oleh uh, logika dan sangat uh, rasional berbeda dengan para murtadin odong-odong ya yang kesemuanya uh, dasar mereka hanyalah berdasarkan mimpi, pendengaran, penglihatan yang keseluruhannya tidak dapat dipertanggungjawabkan dan malahan ditolak oleh akal kita yang sehat Jadi kita semua nanti akan mendengarkan bagaimana kisah perjalanan uh, uh, beliau untuk memeluk agama Islam ya yang bermula ketika mendengarkan debat almarhum Syekh Ahmad Dedat ya. Dan yang lebih menariknya lagi di sini uh, Lim Jason ini didampingi oleh mualaf-mualaf -mu cerdas kita juga yaitu Ustaz Kainama dan uh, saudara Aristo uh, sebagai moderator. Nah, bagaimana video selengkapnya? Nanti kita akan simak bersama, ya. Namun, sebelumnya saya mengucapkan terima kasih kepada saudaraku semua yang sudah mendukung channel ini dengan subscribe, like, serta share-nya, dan kita dukung juga channel uh, Saudara Aristo Gym Media Channel. Oke, okay, langsung saja kita simak videonya. Apa beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Brother Lim. Joyce. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Selama ini saya hanya bisa melihat di YouTube, saya bisa melihat di TV, tetapi pada malam hari ini saya bisa bersama-sama dengan bro, Brother Lim Joyce. Masya Allah, luar biasa. Uh, Mungkin saya akan bertanya, dan sambil menunggu juga Ustadz Ahmad Kainama, mungkin brother Lim kenal dengan Ustadz Kainama. Ahmad Kainama, uh, tak, be belum kenal lagi? Uh, ya. beliau, beliau sahabat dekat Profesor Menahem Ali. Aha. Beliau dulu juga mantak seorang pendeta. Dan sekarang Alhamdulillah hijrah masuk Islam dan sekarang menjadi pendakwah yang sangat luar biasa. Alhamdulillah. <laughs> mungkin ada beberapa pertanyaan yang akan saya tanya ke Brother Lim. Gitu. Uh, kiranya mungkin Brother Lim sudi untuk menjawab pertanyaan saya. Tahun berapa, insya Allah, Brother saya Lim? Saya akan usaha Insya Allah. Saya akan coba, Insya Allah. Baik. Tahun berapa Brother Lim masuk Islam ini? Kalau boleh tahu. Uh, tahun 1997. Oh, 1997. Ya, ha. Lebih kurang 25-26 tahun yang lalu. Masya Allah. Apa yang menyebabkan Brother Lim masuk Islam lalu tinggalkan Kristian? Uh, banyak cerita. Salah satunya adalah konsep ketuhanan dalam Islam si agama agak secara umumnya majoriti agama di luar apa-apa agama pun mereka akan ajak ajak kami sembah Tuhan buat baik tapi dalam ke, lebih kebezanya Islam adalah Islam ajar kita kenal Tuhan dulu ya ya kenal lanjut. Tuhan dulu ya, ya. Bisa sambung? Bisa, lanjut-lanjut, brother. Lanjut. Okey. So yang yang buat saya tertarik kepada agama Islam uh, sebenarnya dia mula dengan satu tempat yang saya selalu pergi. Satu tempat namanya panggil disco. Ha, disco ni saya pergi disco saya terjumpa seorang muslim yang kerja di situ. Yeah. Dan dialah yang mengajak saya ke rumah dia untuk tonton satu tip debat antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. Wow. Yang debat itu di Amerika Syarikat. Tajuknya, Is the Bible God's Word? So, bila tonton tape itu, saya dapat kesedaran untuk mengkaji agama. Sebab saya terkejut. Sebab ya, Sheikh Ahmad Didat memberi hujah, okay, menerangkan bahawa, bagi hujah-hujah yang menerangkan bahawa Bible tu bukan kalam Allah. Sebanyak kecacatan, kelemahan, percanggahan dan sebagainya. Tetapi Jimmy Swagat pula tidak mampu nak menjawab soalan tu. Maka di situlah ya. mulanya tertanya-tanya saya, benar ke dah saya dalam agama yang benar atau agama yang batil? Maka saya mula buat kajian. Dan bila saya buat kajian, um, selama dua tahun lebih, nak tiga tahun kajian tu, kesimpulan kajian itu adalah, saya dah bagi diri saya lah, yang penting saya sebut malam ni adalah skala Pengalaman saya ya Saya bukan ya. nak memburuk-burukkan agama lain Hanya nak cerita pengalaman saya macam mana Apa yang buat saya tertarik kepada Islam Apa yang buat Menyebabkan saya meninggalkan agama lama saya ya. Okay So selepas Dua tiga tahun punya kajian Saya dapat buat kesimpulan bahawa Alkitab itu atau The Holy Bible Bagi diri saya Dia bukan kalam Allah Tetapi Dia mengandungi sedikit kata-kata Allah sedikit kebenaran keseluruhannya dapat pandangan saya bukan kalam Allah mungkin saya bagi contoh contoh um kalau kita saya, uh, kalau kita baca genesis ataupun kalau uh, melayu panggil apa dalam bahasa indonesia panggil apa genesis eh, uh, kejadian. Apa? kejadian kejadian ya yeah. kejadian okey bab nombor dua. ayat nombor dua. kalau kita baca dia kata and god create the heaven and the earth in six days But on the seven days, God rested. Berarti dia kata Tuhan menciptakan alam dalam enam hari. Pada hari yang ketujuh, Tuhan beristirahat. Now, dari sudut saya, bila kata Tuhan beristirahat, okay, adakah beristirahat itu sifat Tuhan ataupun sifat manusia? Sifat manusia. Ah, kalau sifat manusia, siapa yang mengarang tu? dia pasti datang benar manusia. Dan saya tahu dalam dalam golongan Kristian mereka percaya bila ayat itu disebut Tuhan beristirahat bagi mereka bukan rehat. Tuhan berhenti daripada mencipta. Itu maksud bagi mereka. Tak apa kita hormat apa yang mereka percaya. Tapi daripada kefahaman saya sebab saya sendiri bekas Kristian dan saya pernah buat Bible study di Adelaide South Australia, the correspondent Bible studies Ya. Dan dia kata Tuhan beristirahat di sini. Okey. bila kita kata Tuhan beristirahat, masalah kita bagi sifat manusia kepada Tuhan. itulah jadi persoalan bagi diri saya. Dan memang ada orang kata berhenti daripada mencipta. Tetapi masalahnya kalau dia berhenti daripada mencipta, kalau kita baca Exodus chapter 31 verse 17, kalau kita baca Um, keluaran bab 31 ayat uh, 17 ayat yang lebih kurang sama dia kata Tuhan menciptakan alam ini dalam tujuh hari okay. uh, enam hari pada hari yang ketujuh Tuhan beristirahat dan kemudian dalam bahasa Inggeris dia gunakan he was refreshed dan kalau dia beristirahat dan apa dia tak tulis di situ ya tulis beristirahat ya yeah. uh, ya yeah bukan, bukan saja beristirahat tetapi dalam bahasa English tu dia kata, dalam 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 Bible dia kata, he was rested and was refreshed. Maksud dia segar. Dia dah rehat dan dia segar. Kalau rehat dan dia segar, bukan menunjukkan dia berhenti daripada mencipta. Itu menunjukkan apa? Itu menunjukkan dia betul-betul beristirahat. Nah, masalah bagi diri saya, fitrah saya menolak bila kita bagi sifat yang salah kepada Tuhan kita kata Tuhan beristirahat. rehat. So bagi yeah. saya, kalau kita bagi sifat yang salah, itulah yang buat saya susah nak terima. Dan ayat seterusnya, kalau kita baca lagi in the book of Genesis chapter number 6 verse number 6. Dalam kitab tu dia sebut um dalam dalam Bible tu dia sebut and God regret create mankind on earth. Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini. Menyesal. Bukankah Tuhan Maha mengetahui? Kalau kita kata Tuhan menyesal, seolah-olah Tuhan tak ada ilmu apa yang akan berlaku. Dia cipta dulu, kemudian, ah, silap. Saya cipta budak Cina ni, contohnya. So, kalau kita kata Tuhan menyesal, kita bagi persepsi bahawa Tuhan tak ada ilmu masa depan. So, menyesal ni sifat Tuhan ke sifat manusia? Sifat manusia. Ha, kalau sifat manusia, siapa yang mengarang? Manusia. Ya, yeah, ya. Yeah. Ya itulah ya. yang buat saya susah nak terima sebagai uh, Dululah bagi saya ya. amat susah nak terima Kalau bagi sifat sedemikian kepada Tuhan Dan saya baca lagi Yang yang buat saya um, Menolak Salah satu ayat adalah Genesis Iaitu uh, kejadian tu Bab satu lah Keseluruhan bab satu tu Menceritakan tentang kejadian alam ini Macam mana Tuhan mencipta Saya ringkaskan dia kata Uh, ciptaan Tuhan pada hari yang pertama. Ada cahaya, ada siang dan malam. Cahaya, siang dan malam, ciptaan Tuhan pada hari yang pertama. Yang kedua, hmm. langit. Yang ketiga, bumi. Yang keempat, matahari. Yang kelima, binatang laut. Yang keenam, manusia. Yang ketujuh, Tuhan beristirahat. Now, hmm. kalau kita boleh re rewind balik, kita mula dengan hari pertama dulu. Biarkan yeah. 2 3 4 5 6 semua belum wujud lagi. Kita lihat hari hmm. pertama dia ada siang dan malam. Macam mana kita boleh dapat fenomena siang dan malam? Macam. Siang dan malam ini adalah putaran bumi dan putaran matahari. Putaran bumi dan matahari. Ya. Yeah. Persoalannya, masalahnya, bumi dicipta hari yang ketiga. Matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana kamu boleh ada hari pertama pada hari pertama? Sementara okay. matahari. Ya. Ya. Yeah. Macam yeah, yeah, mana bisa yeah. kamu ada hari pertama tanpa bumi dan matahari? Yeah. Macam mana kamu boleh ada siang dan malam tanpa bumi dan matahari? Macam mana okay. kamu boleh ada cahaya tanpa matahari? So kalau orang putih kata, how can you have first day on the first day? Whereas you don't have the earth and the sun. Yeah, yeah. So itu menunjukkan bahawa ini sesuatu yang... Um, tak boleh diterima sesuatu yang dipanggil kesilapan uh, Sains, kesilapan fakta sains maka ini sesuatu yang bagi diri saya uh, susah saya nak terima satu lagi kalau kita baca genesis uh, kejadian bab bab 21 um, ayat um, ayat 14 15 16 ayat tu kalau kita ingat lagi cerita ni menceritakan tentang Ibrahim AS. Okay. Dan yeah. pada usia tua tak tak ada anak, tam, tak, ada zuriat. Yeah. Maka isteri dia Sarah, kalau kita baca Genesis chapter number 16 verse 1, 2 and 3, dia sebut tentang dia mengambil uh, hambanya dan diberikan kepada Ibrahim AS. Yeah. Dan diberikan kepada Ibrahim AS, jadikan isterinya. Dan kalau kita lihat di sini, pada usia 86 tahun, isteri keduanya Hajar melahirkan seorang putera. Seorang anak namanya Ismail alaihissalam. Ismail alaihissalam. Pada usia 99 tahun, isteri pertamanya Sarah tiba-tiba melahirkan seorang putera. Namanya Ishaq alaihissalam. Ishaq alaihissalam. Ya. Dan kalau kita lihat Beza usia mereka adalah 13 tahun Dan apa yang berlaku di sini mengikut Tafsir, tafsir Bible Selepas Sarah habis Menyusunya Selepas habis menyusu, so tafsiran Mengatakan habis menyusu 2 tahun Berarti yeah. bila Ishak Alayhi salam sudah 2 tahun Ismail alayhi salam Sepatutnya dah 15 tahun Dan ayat yeah. itu dia, Ayat dalam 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 Genesis tu, chapter 21, verse 14, 15, 16 tu Dia sebut pada pagi itu Ibrahim AS menghalau istrinya Haja Dengan Ismail AS Dan hmm. memberi sebotol air dan sedikit makanan Dan mereka pun jalan di padang pasir Selepas sekian lama mereka jalan Makanan habis, minuman habis Maka Haja letak Ismail di bawah pokok apa dia buat? Dia pergi cari makanan dan minuman untuk Ismail alaihissalam. Dia kata dalam Bible tu, dia kata dia tak sanggup nak lihat anak dia mati. Saya ulang sekali lagi. Halau mereka, Hajar dengan Ismail alaihissalam lupa tambah satu ayat. Letak budak tu di atas bau ibunya. Put the child on her shoulder. Yeah, yeah, yeah. Bau, bau ibunya dan jalan yeah. di padang pasir. Betul? Betul, nah, betul, selepas betul. habis makanan, habis minuman, Hajar letak dia di bawah pokok dan pergi cari makanan dan minuman dan dia tak sanggup nak lihat anak tu mati. Yang yeah. pengarang yeah. yang mengarang tu, dia silap. Dia terlupa. Dia mengarang cerita ni, dia terlupa. Dia ingat Ismail AS adalah dua tahun macam Ishak AS. Sebab itulah Ibrahim AS letak budak tu di atas bau ibunya. Dan jalan di padang pasir. <laughs> Betul Padahal betul. pada masa itu Ismail alaihissalam sudah 15 tahun. 15 tahun. Nampak tak? Boleh betul. tak kita boleh tak kita cerita? Boleh tak kita cerita sesuatu? Okey, kita cakap tentang Tuhan. Okey. Yeah. Tuhan lupa. Boleh ke? Kalau ini daripada Tuhan, takkanlah Tuhan lupa. Tak boleh. Tuhan ah. tak mungkin lupa. So, itulah yang buat saya amat-amat susah nak terima dan kalau kalau saya sebut satu ayat lagi mungkin semua di kalangan kita kalau kita dapat baca Ezekiel chapter 23 three yeah. yeah. okay um, saya tak nak cerita tentang lucanya kalau you baca yeah. ayat itu ceritanya nampaknya agak uh, agak luca sebab menerangkan detail perbuatan-perbuatan yeah. <coughs> yang tak elok tu Ya, yeah, betul Ya, yeah. bagi saya uh, lucah tu tak begitu teruk Lah paling teruk kalau kamu baca dua ayat Ayat pertama dan ayat nombor empat Jangan lupa yeah. Ezekiel ini Ayat itu sebut And the words of the Lord came to me saying Maksudnya dia terima wahyu Itu yang pertama Dan oh, ayat, ayat nombor empat bila cerita tentang dua wanita tu Satu ibu tu dan mereka uh, apa nama Melayu cakap apa uh, mereka jadi pelacur pada usia pelaco. muda betul yeah, yeah. Betul, yang betul perkara yang paling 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 buat saya amat susah nak terima adalah bukan pasal kekotoran tu yeah, sebab betul. Tuhan kata dalam dalam ayat tadi mula-mula ingat lagi tak saya sebut and the words of the lord came to me saying asaki yeah. sedang bercakap yeah. dia dapat wahyu daripada Tuhan dan ayat nombor empat tu yang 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 penting tu adalah Tuhan kata apa? Tuhan kata dua wanita ini yang pelacur ni Tuhan kata aku punya. Yeah. Tuhan kata yeah. pelacur tu aku punya. Um, saya ada sedikit problem sedikit kalau bila kita sebut kita kata Tuhan memerlukan pelacur. Pelacur sedemikian. So saya bukan nak burukkan hanya bagi saya nak terangkan Kajian saya yang buat saya amat susah nak terima. Saya payah nak terima sebab bagi sifat bagi sifat uh, tentang Tuhan yang bagi saya uh, bukan sifat ketuhanan tetapi sifat ciptaannya, sifat manusia. Ya, yeah, ya, yeah. ya. Yeah. Betul, betul. Dan amat menarik saya kepada yang tertarik saya kepada agama Islam adalah Surah Al-Baqarah Surah kedua ayat 255. Surah ayat al-baqarah Alba... Al al-baqarah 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 okey ayat 255 ayat inilah saya ambil ayat ini maksud ayat ini dan saya mencipta satu teknik satu kaedah untuk kita, macam mana kita nak mengenali Tuhan Agama secara umumnya di luar Akan mengajar penganut mereka Sembah Tuhan buat baik ya. Tetapi dalam agama Islam Sebelum kita sembah Tuhan buat baik Kita kena kenal Tuhan dulu Kita kena bezakan siapa Tuhan Siapa bukan Tuhan dulu Amat-amat okay? penting saya bagi contoh ya. Saya bagi contoh, kalau saya tanya kepada uh, para hadirin yang, yang yang bersama dengan kita program hari ini, ya. kamu semua percaya tak kepada Tuhan? Percaya. percaya, percaya. Apa pandangan kamu semua mengenai alam ini? Tuhan ke ciptaan Tuhan? Ciptaan Tuhan. Okey. kalau kita tanya secara umumnya bagi mereka yang percaya kepada Tuhan. Mereka percaya kepada Tuhan, pada masa yang sama mereka percaya alam ini bukan Tuhan ataupun ciptaan. Bererti mereka percaya wujudnya pencipta, pada masa yang sama wujudnya ciptaan. Uh, 255. 255. 255 ya siap. Ya. Paket okay, 255. Okey, tak apa. Mungkin saya terangkan saja baik, Saya baik. bagi maksat, saya terangkan supaya uh, uh, Para pendengar boleh boleh dapat idea macam mana ya. Tengok ya Kalau kita sebut tentang pencipta dan ciptaan Pencipta Dan ciptaan Okey Pencipta dan ciptaan Now, majoriti orang yang beragama Dia percaya wujudnya pencipta Dan wujudnya ciptaan Betul ke? Betul tapi tahu tak mereka? Kalau kita tanya non-Muslim, kamu tahu tak macam mana nak bezakan siapa pencipta, siapa ciptaan? Percaya kata saya, mereka tak tahu. Kenapa yeah. tak tahu? Sebab agama mereka tidak mengajar begitu. Tidak mengajar. Yeah. Sebab itulah mereka syirik kepada Allah. Yeah, yeah. So dalam Islam, perkara yang pertama sebelum kita menyembah Tuhan, Sebelum kita mengabdikan diri kepada Tuhan, apa yang kita harus buat, kita kena bezakan dulu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Ha, itulah perkara yang paling penting. Contoh-contoh. Kalau saya tanya sahabat, ya. um, kamu boleh bezakan tak siapa lelaki dan wanita? Siapa boleh. lelaki dan wanita? Ya. Boleh bezakan tak? Boleh. Bisa. Boleh. Boleh. Macam mana bisa macam mana bisa bezakan? Ya. Dari bentuk badannya ciri-cirinya kan? Ciri-ciri lelaki begini, ciri-ciri ya. wanita begitu. Betul tak? Bet betul, betul. Maka kita tak keliru betul? Betul. Ada kemungkinan tak kamu nak kahwin wanita akhirnya kamu kahwin lelaki? Tak, tak mungkin <laughs> Itu tak mungkin. Sebab <laughs> sebab kamu boleh bezakan betul? Betul. Soalan sekarang, apa ciri-ciri pencipta, apa ciri-ciri ciptaan? Kamu tahu ya, tak? Ya. Contohnya, kalau kita ya. tanya non-Muslim lah. Ha. Dan percaya kata saya, mereka tak tahu. Sebab agama mereka tidak ajar. So, bila ya, kita ya. cerita tentang agama, perkara yang pertama paling penting, fokus kita adalah Tuhan. Maka kita mesti mau boleh mampu bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Siapa pencipta, siapa ciptaan. Kena bezakan dulu. Bila kita boleh bezakan dengan jelas, barulah kita boleh abdikan diri sepenuhnya kepada pencipta. Contoh, ah, pencipta, ciptaan. Kalau saya letak tengah-tengah di sini, satu perkataan kekal abadi. Di Indonesia, kekal abadi samakah? sama ke? Sama. Okey. Antara pencipta dan ciptaan, siapa yang kekal? Pencipta. Pencipta. Ciptaan, tak kekal. Tak kekal okay. Boleh bagi contoh tak? Apa yang ciptaan yang tak kekal? Manusia Manusia Binatang yeah. Tumbuh-tumbuhan Binatang laut Apa-apa yang ada nyawa dalam Di muka bumi ini Semuanya Tidak kekal Maka kita sudah boleh bezakan ciri pertama Pencipta kekal, ciptaan tak kekal Yang kedua Kedua Permulaan pengakhiran antara pencipta dan ciptaan siapakah yang tak ada permulaan tak ada pengakhiran pencipta pencipta sebab dia kekal ciptaan semuanya ada permulaan ada pengakhiran semuanya Betul. lahir dan akan mati tak ada sesiapa ya. yang akan hidup selama-lamanya semua ya. ada permulaan ada pengakhiran maka kita boleh bezakan kedua, kedua yang kedua dah yang ketiga masa ruang dan jisim saya tak tahu di Indonesia sama tak perkataan masa ruang dan jisim dan, time space dan, and mass ma ruang dan waktu uh, masa uh. ruang dan jisim ha uh, ini Masya Allah sudah hadir ustaz Kainama ni <laughs> kita Kainama. Uh, ustaz Kainama ustaz Kainama ustaz alhamdulillah Wah, ini masih terganggu jaringan saya sambung sikit lagi lanjut silakan silakan okey Now, yang ketiga, masa, ruang dan jisim. Siapa terikat kepada masa? Pencipta ke ciptaan? Ciptaan. Ciptaan terikat kepada masa. Pencipta tidak terikat kepada masa, tidak. ruang dan jisim. Bukan saja dia tak terikat. Dialah yang mencipta masa, ruang dan jisim kepada ciptaannya. Masya yang keempat, bergantung. Ada keperluan. Siapa yang ada keperluan? Siapa yang bergantung kepada matahari, udara, makan minum untuk hidup? Pencipta Ciptaan. perlu tak? Tak perlu. Ciptaan tak perlu, perlu Ciptaan memerlukan. Ya. Yeah. Last satu, rehat dan tidur. Siapa yang memerlukan rehat dan tidur? Ciptaan. Ciptaan. Pencipta tak perlu. Okey, sekarang ni saya ulang sekali lagi. Saya saya pencipta dia kekal abadi tiada permulaan pengakhiran tidak terikat kepada masa ruang dan jisim tidak bergantung dan tidak rehat dan tidur yeah. dan ciptaannya adalah sebaliknya sekarang ni kalau kita dah tahu ini ciri-ciri pencipta senang sebab apa dalam dunia ni ada macam-macam tuhan kadang-kadang masyarakat agak keliru tak tahu dia tuhan ke dia tiada tuhan betul Betul. Boleh tak bagi saya satu nama tuhan yang orang sembah selain daripada Allah. Jangan sebut Allah. Apa-apa tuhan yang orang sembah. Okey, yang ada lima ciri-ciri tadi. Kekal selama-lamanya, tiada permulaan pengakhiran, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tidak bergantung dan tidak rehat dan tidur. Aristo boleh tak bagi tak. satu contoh, satu nama selain tak daripada ada. Allah. Ha? Tak ada. Tak ada. Tak sebenarnya ada. Bila, bila kamu sebut tak ada Apa dah berlaku Sebenarnya kamu telah menolak Semua Tuhan dalam dunia ini Tak ada satu pun mempunyai Ciri-ciri ketuhanan Secara secara Indirect Kamu sebenarnya telah lafaz La ilaha Kamu telah lafaz la ilaha Kamu telah menolak semua Tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan Ya kalau Tuhan cipta kita, dia akan program tak kita untuk kenal dia? Macam Arias tu, contoh. Kamu dah rumah tangga belum? Ya. Sudah, ada anak? Ya. Ada. Satu. Okay. Kamu kamu ajar tak anak panggil you bapak, panggil isteri kamu ibu? Ya, betul. Ha. Mesti kan? Ya. Ya. So Tuhan cipta kita dia akan program tak kita untuk kenal dia sebagai dia adalah pencipta kita. Dia Tuhan kita. Yeah. Dia akan yeah. program. Sebab tu bila saya tanya lima soalan tadi, kamu jawab dengan tepat, itu bukan isu agama, isu fitrah yang Tuhan telah program dalam diri kita. Yeah. Selagi fitrah itu tidak dicemari keseluruhan, kita yeah. boleh bezakan. Okay, saya bagi nah, satu sure. contoh eh, tengoklah pencipta Ciptaan tadi kita sudah boleh beza kan? Sekarang yeah. kita letak nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah atas ini. Yeah. Nabi Muhammad wasallam dia kekal ke tak kekal? Tak kekal. Tak kekal. Maka dia jatuh dalam kategori ciptaan. Ciptaan. Dia ada permulaan pengakhiran tak? Ada. ada. Dia ada ciptaan. Ada. Dia bergantung tak? Yes, uh, bukan. Uh, dia terikat tak kepada masa ruang dan jisim? Ya. dia terikat. terikat. Ciptaan. Terikat. Dia bergantung tak? Udara, matahari, makan, minum? Ya. Bergantung. Ciptaan. Dia rehat dan tidur? Yes. Ya. Ciptaan. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan. Dia seorang insan, seorang manusia, seorang nabi atau rasul yang Allah utuskan untuk membimbing manusia kepada jalan Allah. Berarti kalau kita letak contoh letak Buddha Siddhartha Gautama Buddha contoh. Ya. Yeah. Siddhartha Gautama dia kekal ke tak kekal? Tak kekal. Dia tak kekal, maka dia adalah ciptaan. Sebab dia ada permulaan pengakhiran kan? Dia okay. lahir dan dia telah meninggal. Telah mati yeah. kan? Maka yes. dia masuk kategori ciptaan. Dia terikat tak kepada masa, ruang dan jisim, dia terikat. Yes. Terikat. Ciptaan. Semasa dia hidup dia bergantung tak? Dia makan minum tak? Ya, makan dia ber, dia dia ciptaan dan dia rehat dan tidur ciptaan. Bererti kita letaklah apa saja di dunia ini, dia akan masuk kategori jadi ciptaan. Contoh kita letak Jesus Christ. Now, bila sebut tentang Jesus Christ atau nabi atau Isa alai salam, uh, kita kena faham dulu kepercayaan Kristian, mereka percaya Jesus ada dua sifat sebagai Tuhan pada masa yang sama manusia. Boleh faham? Ya. Yeah. Berarti uh, kita boleh cakap dengan kawan Kristian kita, apa yang kamu kalau kamu percaya Jesus tu Tuhan, itu saya hormat apa yang kamu percaya. Kita tak masuk campur. Tapi point di sini adalah kita nak cerita apa yang dicatat dalam Bible tentang siapa tu Jesus dalam Bible. Ya. Yeah. Kalau contoh, saya bagi contoh. Kita baca Matthew chapter number 2 verse number 1. Jesus Christ was born in Bethlehem. Luke chapter number 2. Luke chapter uh 2 verse number 21. Yeah. Okay, he was circumcised when he was 8 days old. Luke yeah, chapter yeah. number 2 verse number 52. He grew in height as well as wisdom. Luke chapter number 4 verse number 2. He fasted for 40 days. Matthew chapter 27 verse number 46 and he died on the cross. Kalau kita lihat apa yang dicatat perjalanannya kehidupannya di muka bumi ini dia bagi kita gambaran dia seorang insan dia seorang manusia so jesus christ dia kekal ke tak kekal dan sudut kita orang Islam kefahaman kita orang Islam tak kekal dia tidak kekal maka dia masuk kategori ciptaan dia ada permulaan tak ada bermula ah dia ada permulaan dia orang kristian menyambut merry christmas ya yeah kelahiran ataupun maulud Isa kelahirannya ya, ya. Kelahiran itu biasa. menunjukkan dia ada permulaan maka dia ciptaan dia terikat tak kepada masa ruang dan jisim dia terikat ya. terikat sebab dia hidup di muka bumi ini sampai usia 33 tahun ya maka dia ciptaan dia bergantung tak bergantung ah ha. ingat lagi tak uh, mukjizat pertama yang dia lakukan dalam bible adalah semasa kat rumah mereka ada satu kenduri. Yeah. Bila kenduri itu, okay, uh, mereka tengah minum wine. Wine itu habis. Ibunya, Maryam, yeah. Mariam, minta dia untuk tukar wine itu jadi, eh, tukar air itu jadi wine. Berarti yeah. mereka makan dan minum. Dan rehat dan tidur. Berarti Nabi Isa AS masuk kategori ciptaan. So, daripada sudut kita orang Islam, dia tidak mempunyai ciri-ciri ketuhanan dia sebagai manusia, dia sebagai insan, sebagai nabi dan rasul yang kita hormati. Ya. Yeah. Dan kita boleh letak keseluruhan alam di sini, keseluruhan alam di sini akan jatuh dalam kategori ciptaan. Berarti yeah. kalau saya tanya Aristoteles, kamu nak sembah pencipta ke ciptaan? Pencipta. Kamu nak sembah ciptaan tak? Tak. Tak mau cipta. Tak. Maksudnya yeah. la ilaha illallah. Illallah. Berarti kepercayaan kita nak menyembah Allah Subhanahu Wa Taala bukan orang kata dia Tuhan. Tetapi kita boleh terangkan ciri-ciri ketuhanannya. Hanya dialah yang mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Yang selainnya, semuanya tak ada ciri-ciri ketuhanan. Tetapi ramai mereka anggap yang yang manusia ni sebagai Tuhan. Sebetulnya kelebihan Islam adalah ajar kita macam mana nak bezakan siapa pencipta, siapa ciptaan dengan jelas. So inilah yang buat saya tertarik kepada agama Islam sebenarnya. Wallahu alam. Luar biasa apa yang disampaikan oleh brother Lim Masya-Allah. Jadi perbezaan antara pencipta dan ciptaan. Ciptaan tak boleh dijadikan pencipta. Pencipta tak boleh dicantik dijadikan ciptaan luar biasa apa yang disampaikan oleh Brother Lim uh, Beza ini, ya uh, yeah. Saya Tadi kemana ini Ustaz <laughs> Lanjut lanjut brother, lanjut. Lanjut. Okey. Ya. <laughs> Sebab tu dalam Islam bezanya beriman dengan percaya dua perkara yang berbeza. Ya. Majority manusia masyarakat dunia, manusia, mereka percaya sesuatu sekadar andaian. Bukan bukti. Ya. Dalam Islam, mereka secara andaian, buta tuli ikut-ikutan. Tetapi dalam agama Islam, okay, ya. nak tahu siapa pencipta, siapa ciptaan, kita tengok ciri-cirinya. Bukan tengok mukjizat, bukan tengok orang kata dan sebagainya. Sebab itulah bezanya beriman, saya percaya dan saya boleh buktikan, saya boleh terangkan bezanya. Dan yang tak boleh itu, saya percaya saja. Itu dipanggil buta tuli ikut-ikutan. Dan sebahagian besar manusia di dunia ini, lebih kepada mengwarisi agama daripada mak bapak, ikut-ikutan, Bukan mereka dapat buktikan atau terangkan dengan jelas. Betul betul luar biasa, sangat luar biasa apa yang disampaikan oleh Brother Lim. Ternyata sederhana sekali membedakan mana ciptaan dan mana pencipta. Jadi, masihkah kemudian kita menjadikan ciptaan sebagai pencipta? Ini sebuah problem yang sangat besar. Nah, yeah. mungkin per pertanyaan saya kedua terhadap Bro Lim, bagaimana pandangan Bro Lim terhadap Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam? Karena di agama kita dulu kita menganggap ini adalah orang yang suka kawin, suka punya istri banyak begitu. Bagaimana pandangan Bro Lim tentang Nabi Muhammad? Um, saya mula-mula memeluk agama Islam tidak banyak mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya mengenai tauhid yang dengan jelasnya yeah. dan kemudiannya bila saya baca buku sirah sirah Nabi Muhammad sall sirah sure. nabawi ya yeah. mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saya dapat lihat dia begitu hebat sekali sebagai manusia mungkin kita boleh lihat contoh salah satu tulisan daripada Michael H, yeah. H. Hart ya yeah. 100 most influential saya sapa dulu kita sapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brother, Wa Allah huakbar. This is a very great moment because this has become a huge, uh, some kind like a great gift. Uh, I have. My pleasure. It's my pleasure. It's really my pleasure because <laughs> to because to meet two great people like you all you both. No, no, no. No, I, you no are the great people because I only see you in YouTube for several times, and this is a great moment for me to have you one, one frame. I still working for the stream yard, but this is a great moment and nice gift from Allah Subhanahu Wa Taala to have you, brother. Mm -hmm. How are you, brother? Blessing from Allah. Feeling great. You know, I, I was told, I was told by Arias that uh, I think we three of us are reverts, right? Oh yeah. Yeah. yeah, this yeah. is the unique part. And the indeed. best gift, the best gift that human that a person can receive in this junia is the idea so, of Allah subhanahu wa ta'ala. It's the hidayah. The precisely. best gift. Yeah. Definitely, definitely, brother. Allahu Akbar. Allah. Akbar. continue your your uh what do you well, want? Well, I I prefer that us? we are having the, we discuss I, I would like, I would like giving... to ask you I, I would like to ask you to to yeah. because I, because I'm late to entering this room. I still looking for because my my phone is not compatible for for StreamYard. So okay. I thought that I already already uh uh uh, make uh, some application for it, but when I start it oh there's uh, difficulties for it. So, brother, it's your time. <laughs> Bless you, brother. Okay. Uh, <laughs> I, think I, make it, I make it brief so that we can have more discussion. Um, I speak yeah. in Malay. Is he okay? Yeah. Because the, the audience. Probably... The, yeah, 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 yeah. That's better. I, I, I'm sorry that I will ask you also if, if you not uh, object for it. Uh, please use Malaysia or uh, Bahasa for because we are uh, a lot of more than more than seventy percent or eighty percent from our viewers and our uh, brother and sister Ahi Walukhti, in this channel use Bahasa. Brother, okay. bless you. Okay, thank you. Okay, uh, sambung sedikit tentang uh, saya tertarik kepada Nabi Muhammad Sallallahu uh, yeah. Alaihi Wasallam. Mula-mulanya. Uh, saya, tetap, saya kenal Nabi Muhammad SAW Bila saya tonton didat Syekh Ahmad didat Dia menerangkan tentang uh, Dalam dalam kononnya dalam Bible Dia ceritakan tentang ada uh, Menceritakan tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW Disitulah saya mula dapat mengenali uh, Dengar, uh, mengenali Nabi Muhammad SAW Dan kemudiannya Uh, perlu tak saya terangkan itu semua? Saya rasa kamu dah tahu kan? Tak perlu saya terangkan sangat. Yang yeah. um, yeah. saya baca sirah Nabawi dan saya amat-amat tertarik dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Yeah. Okey, amat-amat tertarik dengan akhlaknya. Okey. Yeah. Walaupun ada banyak cerita, ada banyak tulisan yang yang mengutuk, yang yang memburuk-burukkan imej Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, saya rasa majoriti semua itu adalah salah faham terhadap Nabi Muhammad sallallahu yeah. alaihi wasallam. So dan uh, bagi saya lah um, diri saya um, saya rasa manusia yang paling hebat di dunia adalah Nabi Muhammad sallallahu yeah. alaihi wasallam. Ya. So uh, saya saya sangat amat-amat berterima kasih kepada dia sebab dialah yang membawa Islam kepada kita dialah perjuangan dia. Kalau saya kalau kita masih ingat lagi dalam khutbah yang terakhir bila dia menceritakan kepada para sahabat yang dihadiri oleh tidak kurang daripada 110,000 para sahabat. Dan dia tanya kepada para sahabat, "Adakah aku telah sampaikan Islam kepada kamu semua?" Dan mereka jawab, "Ya Rasulullah," sebanyak tiga kali. Dan Nabi Muhammad SAW kata, "Pergilah sampaikan kepada mereka yang tiada di sini." dan kalau kita lihat lagi mengikut kajian ulama Islam mengatakan bahawa hanya dekat 10000 saja kubo di tanah Arab 100000 para sahabat kubo di luar tanah Arab bererti mereka telah bergerak ke merata dunia sekadar pergi menyampaikan hanya ikut perintah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pergi menyampaikan Islam dan ramai di kalangan mereka tak balik rumah pun mereka bergerak daripada tempat khutbah ada setengah-setengah pulang ke rumah mengambil barang-barang yang penting bawa anak bini dan bergerak dan disebabkan semangat itulah semangat itulah Islam sampai ke se setiap penjuru dunia setiap penjuru dunia tapi agak sedih sedikit bila sampai ke uh, saya tak tahu di Indonesia sampai ke Malaysia Islam seolah-olah telah diselokan telah diperlahankan kerja-kerja dakwah amat-amat kurang bukan tak ada amat kurang. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Dan kita semua perlu jawab di depan Allah Subhanahu Wa Taala bila non-muslim di Malaysia kalau mereka meninggal tanpa ada peluang untuk mendengar mesej Islam kita semua perlu jawab di depan Allah Subhanahu Wa Taala. So saya amat-amat tertarik dengan contoh ada satu buku yang saya menterjemahkan Buku tu adalah 40 hikmah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan satu lagi buku uh, relationship with non-muslim. Dan insya-Allah kalau nanti ada peluang saya postkan kepada uh, Aristo dan juga uh, uh, Ustaz Kainama. Betul ke bacaan saya? Betul, betul. Betul. Ha. <laughs> saya saya ada tulis lebih kurang 7 8 buku sebenarnya untuk suruh oh. dakwah, buku dakwah. Allahualam Insyaallah luar biasa Nah ini Assalamualaikum Ustadz Kainama Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh Ustadz Ariyastu aku mohon maaf karena aku yeah. terlambat masuk karena aku ternyata streamer artinya belum di-download jadi oh. itulah masalahnya karena ada masalah dengan password jadi dia oh. minta nomor apa nama Email, email, lalu passwordnya saya lupa karena saya tidak pernah urus urus begini <coughs> orang yang urus. Jadi saya begitu diminta saya lupa password. I forgot my password, brother. That's why I'm still some kind of a person who uh, uh, have a lack in in technology. <laughs> Don't worry, brother. We are <laughs> we, we are different generation people. We are X generation. Oh, people. Yeah, we <laughs> Indeed, indeed, brother, yeah. that's why uh, mendengar apa yang disampaikan oleh. Oh ya, yeah, silakan, apa yang mau disampaikan oleh ustadz yeah. uh, Arya Stok pada saya? Pert ada ada dua pertanyaan yang wajib ustadz kayak nama jawab. Oh ya, yeah. nah, pertama, Insya Allah. bagaimana pandangan ustadz melihat bro Lim? Beliau ini tidak mau dipanggil ustadz, maunya dipanggil brother. <laughs> <laughs> dia ya. tidak layak. Nah, uh. nah, no, nah, no, nah, no, nah, no, nah, no, nah, no, no. Aduh, putus lagi ya. Jaring, jaringan beliau ya. terganggu. Iya, iya, iya. Ya. Yang kedua, ya. nubuat kedatangan Nabi Muhammad yang disampaikan oleh Bro Lim tadi. Uh, brother, ini sampaikan apa sedikit, sedikit masukan buat saya karena saya baru, baru bergabung. Sedikit, sedikit, ya. sedikit saja. Bahwa Bro Lim sampaikan ternyata. Di kitab sebelumnya, di kitab beliau, ada jejak jejak dan petunjuk ya. tentang nubuat kedatangan seorang manusia yang bernama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, baik. Jadi yang pertama, uh, itu saja, itu saja dulu ya, ya. ya Bung Ade Ustaz, ya. Bung Ade Ustaz, Baik, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. السلام والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده رديت بالله رباه وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله ان ديننا ان الله الاسلام ان ديننا ان الله الاسلام Inna di na in da washil Islam sadaqallah uh, sadaqallah wasdaqallah ladzim wa sadiq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah pertama pertanyaan pertama uh, the first questions from our brother and our ustaz uh, brother Lim <laughs> even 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 you you are uh, objection to to a person who called you ustaz you are still ustaz to my heart Okay <laughs> nak in my heart you're still stuck because you because every person that have uh and as you see unbelievable proposal unbelievable unbelievable uh, uh, writings even i'm still waiting for your writings that you promised to send me brother uh melihat serta mencermati Video YouTube uh, video YouTube antum yang beberapa kali saya dapat dari dari saudara mualaf. Allah bless you brother Allah bless you brotherlin really in me. in your daily activities in your tongue in your lips in your voice Allah Allah give uh, uh, a blessing uh, and and strength to to spread the news about rahmatan lil alam. Uh, uh, thank you. Thank you. Uh Sokran. Uh Brother Ariasto asked me uh my view about you, brother. Pandangan Saya about brotherly. Uh, you are not only a brother for me, even this is the first time, the very first time that we met in the one frame of this channel, Jim Media channel. tapi buat saya engkau adalah brotherku yang sudah lama dan dipertemukan kembali. Itulah yang saya yang saya percaya. This is not first time. We already uh, uh, have have our soul. Ya? Yeah? Like uh, like uh, seperti uh, uh, chain mata rantai orang-orang yang dipilih Allah Every single person every single individual yang dipilih all chosen by Allah gracious and mercy itu sebetulnya sudah dipersatukan menjadi mata rantai brother seperti chains jadi kita sebetulnya sejak awal brother you already become my brother even this is the very first time that we see uh, each other in the one frame so even you are uh, sometimes like keberatan untuk dipanggil atau disapa sebagai you are my ustaz <laughs> you are my son. Because, because you have you have challenge uh, uh, others uh, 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 brother uh, muslimin wal muslimat or, or even an, uh, from christian or catholic or other religion angkau sampaikan rahmatanil alamin, yang really different from my view. So you have your own angle to, to, talk, to talk and tell about the news about rahmatanil alamin. So uh, uh, that is a very different uh, a view. So I see that this is a very special person. This is a very special brother that Allah gave <coughs> for me, Kainama, to, to see that. We have also, kita punya saudara line yang punya pandangan lain dari sisi yang lain from a different angle about uh, comfort to Islam by saying two words of shahada. So, uh, uh, like, a, apa ya? Like a rainbow. <laughs> every, every single person who who say shahada and tell others about their few. Uh, about that, the uh, they they already taken the the huge step, saying uh, towards holy words of shahada, like a rainbow. One person tell this part, one the other person tell this part. They're like a rainbow. So, this is uh, like a like a knowledge from Allah Subhanahu Wa Taala from me, uh, personally, that. Every single person that been chosen by Allah itu punya pandangan yang yang beraneka ragam dan Islam yeah. adalah the beauty of a rainbow from Allah. Iya. Yeah. <laughs> Ini pandangan saya. Pertanyaan saya ada pertanyaan Ustadz Bung Adek pada saya. Bagaimana pandangan Kainama terhadap Brother Lim? Brother, more than a brother for me, you are my Ustadz. my teacher because right. uh, inshallah i take uh, if if you are not not objection that i want to tell you something that perhaps in the future i uh, maybe some kind like a quoting from your uh, argumentation about about islam uh, on a few of a person who come for to islam and born not in islam family and not born in Islam societies or family or uh, surroundings or atmosphere, some kind like that. I would like to ask your permission if one day I want, uh, i quoting from your uh, knowledge, brother, if you're not objection. Yeah, yeah you're most we have... welcome. You're most welcome. <laughs> okay, not, alu <laughs> yeah. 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 <laughs> shukran, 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 yeah. my teacher. Ya, yeah, because we have a different angle. Itu pertanyaan pertama yang saya sudah jawab, Brother Lim. Every single person who saying syahada that been chosen by Allah through the hidayah, through the hidayah, is already clinged together as a chains, as a chain one chain one chain to another and become a very long chains. We are one big family, a huge family. Yep. In rahmatan lil alamin. Pertanyaan kedua, uh, apa tanggapan Ustadz Kay dengan pemaparan uh, dari Brother Lim tentang uh, Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Bible? Brother Lim punya pemahaman yang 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 sama. Begini, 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 begini. Mohon maaf, mohon maaf, mohon maafkan yeah. aku. Even the Bible, bahkan Bible sendiri diimani oleh saudara kita yang tersayang, yang aku hormati, Kristen dan Katolik, para ahli teologi, para pemimpin agama Kristen dan Katolik, mereka memahami bahwa the four gospel, empat Injil itu, Matthew, Mark, Luke, and John, bercerita tentang sosok yang sama, yaitu Jesus Christ, Yeshua HaMasiyah, Iso HaMasiyah, dalam empat angle yang berbeda. Mengapa yeah. saya tidak menerima bahawa uh, Brother Lim dengan pengalamannya, his own uh, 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 chosen uh, uh, testimony of of experience, the experience testimonial about one very special, unbelievable and marvelous person, name Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sepakat berarti, berarti kita sepakat. saya kay nama, yang tidak ada apa-apanya ini, saya hanya fakir ilmi, saya hanya fakir ilmi. I really poor in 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 historical or in theological or in, even I only wrote, uh, uh, still waiting for the third my book. Brother Lim or Lady seven. <laughs> so uh, I I would like to express myself about about Brother Lim. Brother Lim is above me. All Allah choose him to to become a one a person who saying shahada, and he's better than Kainama, because uh, one or two point satu atau dua pandangan Brother Lim terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berbeda dengan pandangan Kainama, berbeza In Malaysia they they uh, in Melayu they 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 say berbeza, berbeza. tapi in Indonesia berbeda. Berbeda. Batin dan berbeda. Ya, berbeda. Ya. Tapi perbedaan itu seperti yang saya bilang di depan. <laughs> as a rainbow. Ya. Yeah. Colors, the beautiful colors. Different, but brings beauty. About the story, about one person, unbelievable person ordinary person, ordinary person, but become extraordinary person because he's been chosen by the great creator Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah, Habibullah, wa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bible, penelaahannya itu berbeda-beda orang. Tapi tetap satu ujung, satu muara. What is that? Apa itu? Rasulullah Muhammad Sallallahu Sallam already been prophesied, and now one could neglect it. Dan tidak ada satu orang pun yang dapat meninggalkan itu, yang dapat uh, uh, mengesampingkan hal itu. Tidak ada satu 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 kekuatan uh, uh, validitas data yang dapat hmm. mengesampingkan bahwa kitab-kitab sebelumnya. Tidak menulis tentang Rasulullah, semuanya itu seiring berjalannya waktu terbantahkan karena tidak bisa disangka. All the prophecies has been written in the Holy Scripture before Al-Quranul Karim, even. there's uh, many colors ya yeah, and many aspects few from very different angle, but still one focus like american said orang-orang amerika sering bilang orang-orang yang uh, berbahasa inggris uh, mana dia hilang orang-orang yang berbahasa inggris amerika bilang bull eye bull eye itu like uh, if one person want to uh, uh some kind like shooting a arrow apa memanah itu itu ada bulat-bulat-bulat sampai yang bulat paling kecil intinya itu namanya bull eye dari setiap lingkaran itu dari setiap warna pelangi itu rainbow the colors of the rainbows, semuanya mengarah kepada satu bull eye itu satu poin itu apa there is no doubt every single holy scripture contain the prophecies of this man ordinary man but become extraordinary person when this person become flesh like uh, seperti di dalam Yohanes pasal 16 ayat 13 itu yang uh, brother Lynn uh, mohon maaf saya selalu ulang-ulang itu karena banyak orang yang seperti salah misinterpreted atau misperception dari setiap kata-kata uh, 13. John 16 John chapter 16 verse 13 uh, para saudara yang sangat aku hormati dan aku tidak pernah benci dan aku tidak pernah serang dan aku tidak pernah menodai uh, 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 kitab suci mereka serta faith mereka. Tidak. Aku hanya uh, mengajukan testimonial uh, dar dari experienceku sebagai orang yang pernah ada di sana. Aku selalu pakai Yohanes 16:13. John chapter 16 verse 13. Uh, kenapa? kainama nama itu tidak nah, nah, nah. saya tidak saya tidak menodai Saya tidak insulting. I don't want. I don't want other person say that kain okay, nama is uh, new nothing. No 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 no. I don't need that uh, that those uh, those uh, interpretation about myself. But uh, saya saya tidak perlu pengakuan tentang masa lalu saya, Brother Lim. Tidak. Saya hanya mengajukan pengalaman. John chapter 16 verse 13 is. Uh, uh, Like uh, what valid valid data that Jesus uh, uh, tell every How uh, Or or disciples that every single prophet is is break all the all the obstacles. There is no obstacles uh, uh, amongst the the prophets. There is no barrier. because uh, seperti level seperti uh, uh, apa makam if one person Allah choose them Allah memilih dia untuk jadi seorang prophet nabi prophet maka prophets maka tidak ada lagi batasan ruang dan waktu Jesus could uh, have a conversation with Moses and Elijah ya. ini dari Malaysia ya. dari Indonesia ya. minta Ustaz Kainama berbahasa Indonesia saja baik-baik <laughs> uh, karena begini okay. seperti pelangi itu saya Kainama dan Brother Lim itu uh, uh, apa memberikan pemandangan atau pemahaman tentang pengalaman kita pribadi masing-masing uh, terhadap satu tokoh ini namanya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tapi tetap fokusnya satu kebenaran tentang uh, nubuatan atau profesi terhadap Nabiullah wa Habibullah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada suka atau tidak setuju atau tidak itu tidak terbantahkan ada ada Brother Lim dari sudut, dari angle yang berbeda. Kainama dari yang berbeda. Tapi fokusnya satu. Apa itu? The prophecy is there. Nubuatan itu ada di sana. Ada. Ada betul. Tidak bohong. Tidak bohong. Ya. The prophecy itu di sana. Mana dia kok? Hilang. The prophecy itu ada di sana. Nubuatan itu ada di sana. Saya berpegang kepada Yohanes pasal 16 ayat 13. John chapter 6, uh, 16, verse 13. In Aramea, orang selalu, apalagi sesaudara Kristen dan Katolik, para ahli teologi dan para pendeta, pemimpin agama itu marah kain nama, brother Lim. Yohanes uh, 16, Risto, izin. Ayat 13. Yohanes okay. 16. Mereka semua marah, mereka bilang kain nama uh, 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 asumsi liar. Wild assumption, lalu dibilang mentafsir sendiri, tidak. Kain nama melihat tafsir dari tuntunan buku-buku para dosen, para guru besar, tidak pernah berani kain nama tafsir sembarangan. Nah, boleh Bung Ade bacakan. Oke. Okay. Tetapi apabila ia datang, yaitu Roh kebenaran. Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab ia tidak akan berkata-kata dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya itulah yang akan dikatakannya, dan ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Boleh geser ke bawah, Bung Ade, bahasa Inggrisnya. Ya. Bahasa Inggris? Oke, bahasa Inggris ya. Hmm. Ya. Eh, sorry, sorry, bahasa, bahasa Inggris. Ya. KJV aja, KJV aja. Oke, okay, KJV. Iya. Ini. Ya, Brother Lim, udah pernah, sudah pernah ini, sudah uh, sudah tahu bahwa saya berpegang kepada ini, satu-satunya. Uh, dari dari kata-kata Yesus yang uh, ada di dalam kitab Al-Maidah ayat 116 ketika ditanya aku tidak berani maka di, beliau berkata bahwa akan datang selaku yang nam inilah yang saya pegang dan semua orang dari kalangan Kristen dan Katolik para ahli teologi marah nama, mereka marah sekali bukan tidak ada Ahmed di situ ya tidak ada how be it di how be it itu lalu ada when he the spirit of truth itu tidak pernah disebut sebagai roh kudus tetapi Jesus bilang Jesus bilang apabila ia datang apabila ia datang siapa itu roh kebenaran jadi roh itu datang Ketika roh itu datang, tidak mungkin ada di bumi ini dia disebut he, dia disebut uh, uh, singular pronoun maskulin, tidak mungkin. Ketika spirit itu, ketika roh itu datang ke dunia, maka definitely it is so obvious akan menjadi jelas sekali bahwa roh itu akan mengambil bentuk kedagingan. Ada dulu dibilang di embodiment of, mengambil tubuh di embodiment of. Jesus berkata dalam kata-kata yang sangat clear, yang sangat precisely, tidak perlu lagi di, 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 ditafsirkan yang aneh-aneh. -ane. Tidak, this is real deal, this is real deal. Ini hal yang benar yang disampaikan Yesus bahwa roh itu akan datang sebagai "He singular". Pronoun. Masculine. He. Begitu. Dan saya, kenapa saya pegang? Karena dalam bahasa, uh, saya, uh, Brother Lim, uh, saya mohon maaf ya, saya tidak melihat ini pertama kali itu bukan lewat, melalui uh, bahasa Yunani Koininya. Justru saya melihat ini dari bahasa Ibraninya. Ketika dikatakan di sana, Feruah He'emet. Feruah He'emet akan datang. Dan emet ini adalah nama. Bukan penggambaran. Bukan. Nama. Karena beliau sebelumnya sudah ngobrol, sudah bercakap-cakap. Karena tidak ada batas jarak ruang dan waktu. Tidak ada. Itu sebabnya Rasulullah di dalam hadis riwayat yang sohih berkata kepada umatnya, kepada jemaah, Jika ada orang yang dekat dengan Jesus, Isa Ibn Maryam itu. Jesus the son of Mary itu. Itu aku. Kenapa beliau berani berkata ini? Karena sesama Nabi tidak ada ruang dan waktu. Mereka bisa berjumpa kapan saja. Mereka bisa ngobrol kapan saja sebelum Rasulullah dilahirkan, roh Rasulullah sudah diciptakan oleh Allah. Masya Allah. Itu namanya oh. Ferruah in Hebrew. itu. Sehingga eh uh, Bung Ade boleh buka Daniel pasal uh, 9 ayat 24. Siap, bisa Ustaz. Siap. Pasti bisa. Daniel. Daniel pasal 9 ayatnya yang ke-24. Siap. Daniel. Oh, siap. Saya dan Brother Lim punya warna yang berbeda dalam menerangkan tentang cintanya Allah melalui Rasulullah Muhammad SAW. Tapi itu menjadi the colors of the rainbow. Okay. Daniel pasal berapa, okay. maaf Ustaz? Sembilan. Pasal sembilan. Ayat? Dua puluh empat. 24. Eh uh, silakan Brother Lim, mungkin ada yang mau disampaikan? Uh. Uh. mana um. Eh ya. Brother Lim tidak keberatan ya dengan menggunakan bahasa Indonesia ya? Iya, iya, boleh-boleh. Silakan-silakan, silakan. silakan, silakan. Syukran, syukran, syukran. Baik, uh, Kakak Bunga Ade aja yang baca. Siap. Tujuh 70, puluh ya. 70 kali tujuh masa telah ditetapkan ya. atas bangsamu dan atas kotamu. Yang kudus, saya ulangi lagi, tujuh 70, puluh ya. Ya. 70 kali tujuh masa telah ditetapkan ya. atas bangsamu dan atas kotamu. Yang kudus ya. untuk ya. melenyapkan kepasikan, untuk ya. mengakhiri dosa, untuk menghapuskan kesalahan. Untuk mendatangkan ya. keadilan yang kekal, untuk menggenapkan ya. penglihatan dan nabi, dan untuk mengurapi yang Maha Kudus. Oke baik, ada dua kata di situ yang aku hormati, Brother Lim, dan aku muliakan dan aku sayangi, Brother Lim, Ustadz Arya Bung Ade sayang, dan seluruh ya. jamaah Mama di Holanda di Belanda. Oma, semua saudara di Malaysia, saudara brother dan sister di Malaysia, di Brunei, di Singapura, di Taiwan, di Arab Saudi, di seluruh Indonesia, tuan dan Tuan guruku, ustadz wal ustazah, muslimin wal muslimah, ahi wal -ukhti. Ada dua kata yang ingin saya sampaikan di sana. Ayat ini adalah ayat nubuatan, profesi tentang akhir zaman dari Nabi Daniel yang dahsyat itu. Ya, di dalam ayat ini ada dua kata yang ingin saya perlihatkan. Dari sisi warna yang berbeda rainbow tadi itu, pelangi tadi. Yang pertama adalah uh, menggenapkan dan nabi. Sekali lagi kata menggenapkan dan kata nabi. Ustadz Bu Wadai boleh geser ke bawah. Geser ke bawah. Syah. Syah. Geser ke bawah pelan-pelan saja. Lalu di bawah kata menggenapkan itu there's numbers, ada ada number ada nomor menggenapkan menggenapkan iya Mungkin... jangan diklik jangan diklik dulu jangan oh, diklik dulu pelan-pelan okay. ya pelan jangan diklik dulu saya mau baca ulang ayat 24 ini uh. 70 kali 7 masa atau waktu yang telah ditetapkan atas bangsamu bangsa Israel dan atas kotamu yang kudus Yerusalem untuk melenyapkan kefasikan. Nanti akan akan di, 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 dibuka semua. Ini orang fasik, ini orang munafik, ini orang yang sirik, ini orang yang pula-pula membenarkan Yesus sebagai nabi. Dikasih tahu semua dibuka itu. Akan datang waktunya. ya Untuk mengakhiri dosa. Karena dosa pada saat nanti menurut Nabi Daniel akan terjadi dosa itu dibenarkan contoh dosa usah jauh-jauh makan babi kecap aja. Makan babi kecap dibenarkan padahal itu dosa, tidak hitan dibenarkan padahal itu dosa. Tidak menutup aurat dan banyak lagi dosa yang tiba-tiba dibenarkan. Nanti pada kedatangan itu ya. Oke sudah dibuka. Akan dibukakan semua. Kata menggenapkan dalam bahasa Ibrani-nya adalah khatam. khatam. Ya. Akan ada masanya. Kedatangan yang maha kudus. Siapa dia? Khatam. Khatam. Artinya apa ke bawah lagi? Ini primitif root ya. Sudah tidak ada lagi rootnya. Khatam. Ke bawah lagi. Ke bawah. Termeterai. Dimeteraikan. Dimeterai. <tuh> Memeteraikan. Memeterai dibubuhi metrai diikat dengan mengejutkan menahannya sehingga tidak memetraikan seal up menggenapkan tutup habis seal yeah. up seal up tutup siapa itu uh, buka yang tadi ayat uh, Danielnya setelah oh, menggenapkan yeah. setelah menggenapkan setelah menggenapkan ini bukan tafsir Saudaraku Kristen dan Katolik yang menyaksikan tayangan ini, para ahli teologi Alkitabiah, Bible, aku mohon maaf ini bukan tafsir. Ini aku baca dari tafsirmu sendiri. Ya, mana tadi Daniel 9:24 tadi itu yang angka. Daniel 9:24. Ya, ke bawah, ke bawah. Ke bawah. Oke. Ke bawah. Kata nabinya itu dilihat nomornya. Kata nabinya atas kotamu kudus kepasikan mengairi yang ada kosal... angka yang ada angka ya nabi ya, iya nabi. Ya, ya. nabi ya oke okay. iya nabi 05030 iya diklik iya oke okay. saudaraku brother and sisters jangan keraskan hatimu jangan selalu paksa saudaraku kristian dan katolik Janganlah engkau keraskan hati. Biarkanlah kebenaran itu masuk menjadi kedamaian di hati. Damai sejahtera masuk ke dalam hati. Untuk apa? Untuk menerima. Bahwa kefasikan dan dosa akan dibukakan. Agar semua orang bisa kembali menikmati berkat dan cintanya pencipta yang satu. Ya. Adonai Elohenu Adonai Ehad itu. Dia cinta sama antum. Dia tunggu saudara Kristen dan Katolik yang punya Bible itu yang baca tiap hari. Bahwa akan datang waktunya. Untuk kefasikan dan dosa itu akan diputar balikan menjadi pengampunan. Melalui siapa? Hatam Nabi. Hatam Nabi. Tidak ada yang lain yang mampu melakukan itu. Hanya satu. Siapa? Hatam Nabi. Namanya siapa? Feruah Ha'emet. Saya tidak bilang Muhammad. Saya tidak menyimpulkan. Nanti saya dibilang menyimpulkan dengan asumsi liar. Tidak mau. Feruah Ahmed. Mari kita lihat sebagai penutup terakhir dari saya. Siap. Siap. Untuk brotherku yang aku sayangi, brother Lee. Ini ya. gambaran saya ketika saya memutuskan untuk mengucapkan dua kalimat syahadat. Ketik di Google kosong, Bung Ade. Siap, siap. Strong okay. Concordance H571. Strong, strong, concordance 571 okay. Nanti bukannya yang Bible Hub? Ya, yeah. uh, terakhir ini ya, karena di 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 Malaysia ini sudah sangat larut ini. Sudah sangat. Uh, ya terakhir, terakhir, okay, terakhir okay, dari bye. kain nama ya, Brother okay. Lim. Mohon okay. maaf, satu lagi Brother Lim, yang Siap. Bible Hub itu ya? Iya. Yeah. H571. H571 itu. H5. H571 tuh. Ini yang ya. Bible Hub. Bible Hub. Iya. Oh, ini, Tapi ini, cari ini, yang ini. Bible Hub. Jangan yang blue letter, Bible Hub. Bible Hub. Ah, ketik aja Bible Hub lah. Strong okay, H571. Bible Hub. Hub. Oke, okay, enter. Ah, ini dia ya? Iya, yeah. iya, yeah, iya. Yeah. Oke. Okay. Ya, yeah, oke. Okay. Siap. Masya Allah, tabrak Allah. Okay. Siap, bentar? ke bawah. Nah. Emmet, Emmet, terus ke bawah, Bunga D Siap. Ebet. Terus ke bawah, terus, terus pelan-pelan aja, pelan-pelan, jangan buru-buru. Okay. Nasb, Nas terus, eh, Nasb Oke, okay, oke. Okay. Terus ke bawah lagi, oh, Enggak, enggak, enggak. naik ke atas ada tulisan biru itu. Uh -huh. Terus, terus naik-naik, contracted, May. Oke, okay, apa-apa dulu, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop dulu. Oke okay, ya, faith, faithful, faithfully, faithfulness, lasting. Not itu hanya tanda bintang ya, right, true, truly, truth, truth that you may correctly, truthful, yang bisa dipercaya, yang kebenaran, oh. seseorang yang bisa dipercaya. Naik oh, lagi Allah. ke atas, geser ke atas, geser geser dulu ke atas, geser ke atas, itu ada kata aman, aman, klik yeah. aman, yeah. aman, ya, oke, okay. aman. Ya, yeah. geser ke bawah pelan-pelan. Geser ke bawah pelan-pelan. Terus off, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop dulu, okay. stop dulu. Saya besarkan ya, uh, di sebelah kanan itu ada tulisan biru: "Genesis Lima Belas Lima Belas". Genesis Lima Belas Lima Belas ya, 15, ya. Yeah. Genesis ya, saya bacakan hiburannya ya, saya bacakan hiburannya yeah. ya, yeah. saya bacakan hiburannya ya. Fehe, eming, fehe. Emin, jadi emet ini berdasar kepada kata amin he, he, al amin al amin al amin emet ini al amin geser ke bawah pelan pelan bung Ade geser ke bawah pelan pelan geser ke bawah pelan pelan geser ke bawah pelan pelan geser ke bawah pelan pelan, bawah pelan, -pelan lagi pelan pelan lagi pelan pelan lagi Terus, pelan-pelan. Oh, -pelan, itu di situ ada uh, baris kedua dari bawah. Di atas yeah. verified, itu ada trustworthy, unreliable. Trustworthy, ada angka satu di dalam kurung itu di depannya. Trustworthy, boleh di blok bunga deh. Yang mana ya? Atau di sebelah kiri ada tulisan paling bawah itu verified. Iya. Yeah. Uh Heeh. Ini. atasnya ada trustworthy Oh ini bukan ya, atasnya nah, ya jadi ya. tuan guruku yang aku hormati my Brother Lim kainama membenarkan semua paparan Brother Lim tentang kebenaran nubuatan Rasulullah dalam kitab Bible walaupun aku tidak mau dibilang menghina saudaraku Yahudi yang beragama beriman Yahudi ya aku tidak menghina Aku tidak menghina, tidak. Aku menghormati, aku memuliakan sesaudaraku yang beragama Yahudi dan beragama Kristen Katolik. Aku menghormati ini pengalaman Kainama. Kitab Daniel bilang, akan tiba waktunya semua kefasikan dan dosa akan diluluh lantakan. Dibuka dan dibawa kembali ke dalam kebenaran sejati. Rahmatan lil alamin. Oleh khataman nabiyin. Khataman nabi. Siapa dia? Feruah Ahmed. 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 Dalam bahasa Hebrunya itu, Ahmed itu karena dia ada nikut Sherei. Jadi dibacanya bukan Ahmed. Tapi ada haknya, ada H-nya di tengah. Maka Ahmed. Ahmed. Katam Nabi Daniel 9.24. Lalu John 16.13. Yohanes 16:13. Siapa khatam nabi itu? Ahmad. Siapa Ahmad itu? Al Amin. Demikian. Allah. luar biasa. Wow, wow, wow. Luar Benar-benar kolaborasi yang sangat keren ini. <laughs> Tapi kalau orang tidak mau terima tidak apa-apa ya. Kainama tidak tidak memaksa orang ya, tidak mempengaruhi, tidak this is my private uh, testimonial about my faith ya. Uh, experience ya jadi saya saya nggak mempengaruhi orang. Begitu no. saya hanya menyampaikan saja. Brother Lim, Allah bless you brother. Allah bless really bless. Name to all of us insyaallah. Oh, <laughs> Dari Brother Lim, Tuhan itu tidak mungkin dia ciptaan. Ya. Tuhan itu tempat bergantung segala makhluk. Amin. Dan Allah tidak bisa diserupakan dengan Allah bukan ciptaan, Allah tidak bisa dijadikan ciptaan, ciptaan tidak bisa dijadikan pencipta. Amin. Begitu. Amin. Dari, sebelum saya tutup, mungkin uh, closing dari Brother Lim mungkin. Oh, okay. Um, apa nak saya cerita? <laughs> <coughs> apa yang apa yang disampaikan oleh Ustaz Kenama okay. tadi? Uh, ya. Yeah. Okay. Um, saya bagi sedikit idea boleh? Idea. Ah, macam, ya. Mana kita, macam mana kita nak uh, nak menyampaikan dakwah kepada sahabat-sahabat Kristian -sahabat kita. Um, uh, untuk part ini pandangan sekadar, sekadar pandangan peribadi saya ya. Kalau saya salah tolong betulkan ya. Yeah. Okay. Uh, bagi saya um, kalau saya menginterpretasikan ber, kitab orang, kitab mereka, uh, kita juga kena hormati mereka mempunyai tafsir-tafsir yang tertentu. Yeah. Uh, Ustaz, Ustaz Kainama memang bagi satu pandangan yang sangat bagus. Lah, Relevant yang orang boleh uh, kaji di situ. Boleh buat kajian lebih daripada situ. Sebab ayat itu zani. Zani. Iaitu ayat itu dia bukan explicit. Dia implicit. Maka dia boleh ada beberapa hujah mengenai cerita itu Sebenarnya dalam agama Islam pun Kita banyak ayat-ayat dalam Quran Atau Sunnah Nabi Muhammad SAW Mempunyai perkara sedemikian Boleh diinterpretasikan dalam beberapa cara Dan saya bagi sedikit idea Macam mana kita nak berdakwah kepada kawan Kristian kita Yang mungkin uh, Kita boleh bagi kesedaran kepada mereka yang mengkaji Contohnya mereka yang mencari kebenaran Saya bagi contoh ya Nampak ni? Anggap ini sebagai anggap ini sebagai contohnya Bible. Ya, yeah. okey, anggap ini sebagai Bible. Kalau kita kalau kita boleh keluarkan ayat-ayat dalam Bible ini, ayat-ayat dalam Bible ini yang Tuhan, Tuhan Bapa the yeah. the uh, Almighty, the father, Tuhan Bapa tu dia menceritakan tentang dirinya. Contohnya dia kata dia Tuhan yang tunggal, dia permulaan pengakhir dia, dia yang beginning and the end. Dia kata I'm God, I, I'm not a man. God, I does, uh, dia kata uh, I, do, I do not change. Tuhan tidak berubah dan sebagainya. Kalau kita dapat keluarkan ayat-ayat di sini, Tuhan Bapa yang menceritakan tentang dirinya letak di atas sini, di sini. Dan Jesus, Isa alaihissalam, dia menceritakan tentang Tuhan Bapa letak di sini. Contohnya dia kata John chapter 1 verse 18 dia kata no man have seen God at any time. John chapter number 4 verse number 24 God is spirit. John chapter number 5 verse number 37 dia kata uh, dia kata no man has hear God's voice nor see his form. Apa apa yang Jesus Christ menceritakan tentang Tuhan Bapaknya, ciri-ciri Tuhan Bapaknya kita letak di sini. Dan anak murid Nabi Isa alaihi salam 12 disciple yang dia menceritakan tentang Tuhan Bapa kita letak di sini. Saya ulang ya. Eh. Tuhan Bapa kata tentang dirinya letak di sini. Okay. Jesus cakap tentang Tuhan Bapa letak di sini. Anak murid cerita tentang Tuhan Bapa letak di sini. Dan kalau kita boleh lihat di atas, apa yang orang Kristian percaya kita letak di sini. Kalau kita dapat lihat daripada atas, apa yang Kristian percaya hari ini, tak ada kena mengena dengan Tuhan Bapa yang mencerita tentang dirinya. Tak ada kena mengena dengan apa yang Jesus Christ cerita tentang Tuhan Bapa. Tak ada kena mengenai dengan anak muridnya menceritakan tentang Tuhan Bapa. Bererti sekarang ni kepercayaan mereka kalau bukan datang kepada Tuhan Bapa, bukan datang kepada Tuhan, datang kepada Jesus, bukan datang kepada anak muridnya, kepercayaan tu datang kepada mana? ah ha, itu persoalan. If you can see contohnya ini kitab ada empat sudut tadi saya sebut. Kalau dia dapat lihat pada atas, satellite view, dia akan dapat faham bahawa apa yang dia berimani sekarang sedang percaya, saya galakkan mereka mula buat kajian. Ataupun boleh seringkali hubungi saya, kita boleh adakan perbincangan. Okey, itu satu satu cara. Um, cara kedua yang mungkin saya, boleh boleh sikit masa lagi ke? Oh, ya. Silakan. silakan. Okay. Sila. Cara kedua mungkin kita mereka boleh berfikir adalah kalau kita tanya kawan-kawan Kristian -kawan kita, kamu percaya tak Tuhan Bapa mengutuskan Jesus ke muka bumi ini mati di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Tanya mereka percaya tak? Semua Kristian secara umumnya akan kata mereka percaya. Mereka percaya. Dan sekarang ni tanya dia siapakah yang seharusnya kamu berterima kasih? Yang mengutuskan dia ke yang diutuskan? Ya, ya, ya. Faham tak saya cakap apa? Fah Hari ini, Faham. Hari ini mereka bukan menerima kasih yang Tuhan yang mengutuskan dia untuk datang ke muka bumi ini mungkin jalankan tugasnya. Tetapi mereka pergi berterima kasih kepada yang diutus. Nah itu dipanggil miss the point. Yang ketiga, yang kita boleh gunakan, kita boleh hujah dengan mereka, boleh bagi kesedaran kepada mereka sebab perbezaan antara Islam dan Kristian, okay, dalam secara umumlah yang perkara yang utama adalah kedudukan Nabi Isa alaihi salam. Yang kita percaya Isa alaihi salam seorang rasulullah. Tapi daripada sudut mereka, mereka percaya Isa alaihi salam adalah Tuhan ataupun dia mula dengan anak Tuhan dulu, the holy trinity dan dia adalah Tuhan. Okay. Now, sekarang ni kalau kita lihat dalam dalam Islam Allah berfirman dalam Quran dalam surah An-Nisa surah keempat ayat 157, dan 158 wama qataluhu wama salabuhu walakin syubihan Dan kalau kita ada kalau kita ada peluang untuk uh, tonton The Passion of Christ yang movie tu. Yeah. Kalau kita ada peluang tengok movie sebab ada gambaran senang kita nak dapat faham yang menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihi salam sebelum di kayu salib sebelum disalib dia nangis dia kata iloi iloi atau ilahi ilahi atau ilai ilai labah sabat tani. Sebenarnya cerita ini, cerita ini boleh membuktikan bahawa yang bati di kayu salib bukan Nabi Isa AS. Seperti yang disebut dalam Quran, kenapa begitu? Masa peringkat lah, saya terpaksa ringkaskan. Kenapa begitu? Sebab Jesus, kalau you tengok bila dalam baik dalam four gospel Matthew Mark Luke and John dia menceritakan tentang, tentang Tuhan dia panggil apa dia kata oh my father Tuhan bapa betul ke dia kata bapa yeah. sorry bapa bukan Tuhan bapa oh my father dia kata oh my father ataupun heavenly father tapi yang pelik sekali semasa di kayu salib dia tak panggil oh my father dia panggil apa dia panggil Eloi Eloi atau Ilahi Ilahi. Dia kata yeah. my god my god, maksudnya uh, jaringan. Ya nggak apa-apa. Kita kita tunggu beliau ya Ustaz Pengadil yeah. kita tunggu beliau yeah. karena yeah. ini finally ini yeah. finalnya conclusionnya dari beliau. Yeah, Kalau saya tunggu. tadi sudah kasih conclusion, yeah. kita sudah kasih conclusion dan insyaallah kita dengar conclusion dari. Oke okay, oke. Okay. Uh, uh, sorry, saya habis tadi ini. Fatal. Saja. Ya, father, father. Father. Silakan. Silakan. Okay. Semasa di kayu salib, kalaulah Jesus di kayu salib, dia sepatutnya panggil "Oh my father." Kenapa dia mula ubah panggil nama yang lain macam kalau contoh saya panggil bapak saya daddy. Takkan tiba-tiba saya panggil dia ayah, ayah begitu. Dia tidak yeah. dia, maksudnya orang yang lain. Yang kedua, yeah. Dia kata, my God, my God. Tuhannya. Yeah, Maka, yeah. takkanlah Jesus Christ panggil Tuhan, dia panggil bapak, dia tak panggil Tuhannya. Yang ketiga, kalau kita lihat Jesus Christ, Isa alaihi salam, dia tahu tak dia punya peranan datang ke muka bumi ini? Dia tahu ke tak tahu? Tahu. Dia tahu. Dia Tuhan dia lah tahu. bagi orang Kristian. Dia akan, dia datang untuk mati di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Ya. Yeah. So semasa dia di kayu salib, <laughs> patutnya gembira ke dia menangis? Dia sepatutnya dia, gembira. Dia, dia menangis. Ah tapi dia menangis eh, pula dengan sebab anakku kenapa kamu tinggalkan aku? Dia sepatutnya gembira dia kata, Tuhan bapa, bapa, saya sudah di kayu salib. Sebentar lagi mereka akan salib saya dan saya akan habis saya akan jalankan tanggungjawab saya, tugas saya. Yeah, yeah. yang kita jumpa kemudian." Tapi bukan begitu. Dia nangis, dia tak nak mati, dia menyalahkan Tuhan. Dia kata, "My God, my God, why have thou forsaken me?" Dia kata begitu. Now, yeah. kalau ada masa yang panjang saya ingin nak bagi hujah yang lebih-lebih menyeluruh. Right. Kalau kalau kita gunakan hujah itu, kita boleh bantu kawan-kawan kita kawan-kawan Kristian -kawan kita mula-mula mengkaji perkara ini. Sebenarnya panggil panggil "My God, my God" tu itu resolusi yang pertama. Yang kedua, dia sepatutnya gembira tapi dia sedih. Yang yang seterusnya, okeylah kalau saya setuju dengan mereka pun, Nabi Isa AS yang mati di kayu salib. Masalahnya. Dia akan menyebabkan hilangnya sifat ketuhanannya. Sebab Jesus dalam ikut Kristian, dia 100% God, 100% man. Kalau man dah mati, 100% man kat mana? Dia sepatutnya hidup. 100% God, 100% man. Dan kalau manusia boleh bunuh Tuhan, saya juga nak rasa sekali. Kalau boleh bawalah Tuhan kepada saya, saya nak cuba sekali. So bagi saya sebab itulah saya mula dengan pencipta dan ciptaan tadi. Ya ya. ya, ya, ya. Dalam Islam kita bukan kata dia Tuhan ke dia tidak. Dia ada ciri-ciri ketuhanan tak? Kalau dia tak ada ciri-ciri ketuhanan, dia adalah ciptaan, dia tak mungkin boleh jadi pencipta. Wallahu alam. Masya Allah, wow, kolaborasi Malaysia dan Indonesia sangat luar biasa ya. Dan insya Allah, masya Allah, sudah, masya, Allah, uh, masya Allah, Allah, Jadi, apa pemandangannya itu loh? Pemandangannya ya. itu loh, pandangannya Jadi, Brother Lim ini loh tajam, sharp, tajam. sharp betul, tajam uh. betul. Men that's men why you better than me brother. You... <laughs> Allah Allah gives you differently from me. <laughs> Masyaallah. Manukin uh, itu. Bila kita yeah. bila kita berdakwah, maaf ya. Boleh tak saya yeah. bagi sikit contoh? Boleh boleh, boleh yeah. silalah. Kalau kita menginterpretasikan, mentafsirkan kitab orang lain kitab Kristian, um sebab mereka mempunyai interpretasi yang berbeza, tafsir yang berbeza. Ya, ya, kita betul. Kita mungkin betul. boleh bagi dari sesuatu kajian kita macam Ustaz sebut tadi kajian bukan paksa siapa terima kajian uh, sebab supaya harap mereka boleh buat kajian. Okey, kalau kita paksa orang terima, kalau kita kata inilah tafsirannya, tak ada tafsiran yang lain, maka dia boleh buat perkara yang sama terhadap kita. Dia boleh buat perkara yang sama. Nak rasa tak? Saya bagi rasa sikit yang pedas punya. Ya. Yeah. Okey, contoh-contoh. <laughs> Sorry ya. Okey, yeah. uh, surah Al-Anbiya surah ke-21 ayat 30. Ayat Quran tu sebut tentang maksudnya ayat tu panjang ya, saya ambil maksud satu ayat saja. Dia kata segala-gala yang hidup dijadikan daripada air. Kau dia akan yeah, tanya kita, kamu percaya tak? Kamu beriman tak segala-gala yang hidup dijadikan daripada air? Maka segala-gala yang, di, yang hidup dicipta dengan air maksudnya. Yeah. Maka tanya orang Islam, kamu beriman tak? Beriman. Nanti dulu. Sekarang dia tanya pula. Okay? Dia tanya. Masya Allah, carikan beliau. Ya, sabar, sabar, sabar. <coughs> Ini Malaysia, Bung. Malaysia, ya. Kita Barakallah. Barakallah. Jadi permainan. Boleh ingat apa saya? Oh, sangat. Sangat sangat. Ah, saya tak tahu beberapa kali dia macam dia ten, uh, gelapkan. Okey, ya. um, bayangkan tadi kita kata segala-gala yang hidup dijadikan pada air, dia akan tanya kita balik-balik. Allah kejadian nah, beliau. Uh, kita masih menunggu. Mungkin uh, jaringan problem. Uh, sorry, saya rasa something wrong with my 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 laptop. Yang okay, dia no. Ya, asy okay. yeah, no. dia asyik uh, hilang saja. Um, oh. susah saya nak bercakap kalau dia asyik terbelak. Dia... Oh, no. ya. Yeah. Yeah. I know, I know. Uh, Okey, saya habiskan ayat tadi. Ya, yeah. <laughs> terganggu beliau. Sahabat, saya rasa tak bisa nak teruskan sebab saya rasa sesuatu something wrong with my laptop. Something wrong okay. with my computer. Okay, no problem. Lain kali ada okay, peluang. Insya Insyaallah ada, insya Allah. pasti ada, pasti yeah, ada. It's as, as possible Allah. we have this. conversation brother insyaallah nanti Ustadz Bunga Ade Ariesto yang akan arrange itu as soon as possible we have yeah. another conversation yang, yang tadi itu yang yang mantap itu uh, bahwa bukan Nabi Isa atau Yesus yang disalib dari dua sisi yang berbeda dari Indonesia dan Malaysia Iya kita tunggu saja ya uh, sahabat terima kasih banyak nah, insyaallah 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 brother lin Yeah. Uh, thank, thank you very much. much indeed for your kindness. Thank you so much to share your knowledge with me, Kainama, with Ustad Ariesto, and yeah. all brother and sister viewer Thank you, May you so May God much. Allah subhanahu wa ta'ala bless you, brother. that's all you. of Amen. us, inshallah. Thank you so much. Assalamu yeah. alaikum. Nah demikianlah saudara aku semuanya Sungguh suatu kajian serta pembahasan yang sangat uh, bagus ya uh, Dari ketiga orang saudara mu'alaf kita yang dipastikan cerdas uh, semuanya Di mana mereka uh, menceritakan atau menjelaskan kepada kita semua uh, Landasan atau dasar kenapa mereka uh, meninggalkan agama nya terdahulu iaitu Kristen dan kemudian memilih untuk jadi pengikut uh, Nabi Muhammad SAW dan ternyata uh, yang menjadi dasar atau landasan mereka untuk berpindah uh, keyakinan uh, itu semuanya dapat uh, kita terima dengan akal logika kita ya serta dapat dipertanggungjawabkan secara ilmiah karena memang pada fitrahnya kita diberikan akal dan fikiran oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membedakan mana pencipta dan mana makhluk ciptaan dan kemudian juga mana yang pantas dijadikan tuhan dan mana yang bukan tuhan. Nah, tentu kajian atau penjelasan dari ketiga mualaf kita ini sangat jauh berbeda ya dengan para murtadin odong-odong yang selalu kita lihat yang menceritakan hanyalah perjalanan uh, hidup mereka bahkan aib mereka sendiri dibuka di depan publik ya dan kemudian dasar keimanannya hanya berdasarkan uh, sesuatu yang tidak dapat dijelaskan secara ilmiah yaitu uh, berupa penglihatan, pendengaran serta bertemu dengan seseorang yang tidak jelas ya dan kesemuanya itu uh, memang tidak dapat dibuktikan uh, menurut ilmu apapun juga kalau bercerita uh, memang boleh-boleh saja dan bebas ya namun tentu harus uh, dapat dibuktikan kebenarannya. Nah demikianlah saudara aku semuanya mudah-mudahan video ini bermanfaat. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh